Okey. Yang kita dah tukang dah apa dah. Ha, inilah dia. So, kita tengoklah adakah on ke tak on. Tadi saya banyak kali ya check dekat ni. Minyak hitam pun keluar elok lah. Dia tak keluar putih lah. Kalau saya kena check kat sini pun okey. Cuma nak tengok elok ke tak elok ni. Dengar macam ada bunyi hit, ada bunyi tempet sikit. Tapi sangat slow lah. Should be okey lah. Water pump pun saya dah tukang. Apa energi. Ada leaking apa bawah lah. So sekarang ni dia dah proses kipas tak lost ni. Bagi dia ni sikit. Ni kita buat proses awak apa, bagi pantang piston. Kita tengok macam mana. On kan tak on. Bapak ni saya update lah eh. Dia rasa motor ni macam-macam nak kena repair ni. Okay. Tadi coolant saya tu dia pun jadi macam hitam. Ha, tapi bukan punya enjin. Tapi tak tahu lah keluar kotok ke apa ke kan. Rampak radio tak? Kenapa jadi hitam? Haa, mau tanya. Sebab saya sepanjang saya ada buat flashing coolant motor-motor customer pun tak pernah jadi macam ni. Motor saya sendiri jadi. Oh, motor saya ni betul-betul dia bagi, dia bagi saya belajar macam-macam. Lepas tu tak pernah saya suruh-suruh dia still air coolant. Dia bukannya macam minyak, tapi tak tahulah dia macam kotok apa. Lepas saya running tu, adakah radiator saya kotok apa, saya tak pasti. Sekarang ni biar dia running dulu, tengok macam mana. Biasa lagi yang hit pun hit lama, blok-blok pura. Bukan senang rupanya R&D. Nampak macam pemain-pemain badu buat settle. Lah. Kita buat sini kita tahu R&D. Ni R&D blok paling murah kan. Saya tak review lagi blok paling murah ni apa dia. Tapi seri murah. Ha, adakah sebabkan blok ke apa kali blok. Tapi dia blok dapat taper dah semua. Tak apalah, apa-apa sebab pun kita akan cari sampai jumpa. Alright. So tak ada masalah pun. Ha, sekarang ni modal pun kita dapat keluar. Masa apa untuk spek ni pun modal pun kita dapat keluar. Boleh kata habis lah. So kalau habis kita dapat, kita relax dulu. Kita jalan tu yang mana yang boleh jalan. Alright. Kipas dah pusing kan? Kipas dah pusing. Should be dia akan stop sekejap lagi kipas. Okay, ngam. Kipas dah pusing, lepas tu dia stop. Pasal yang panas, dia jalan yang jalan. Tapi saya akan cek punya enjin ni. Dan ni aim saya ialah tak mau jadikan susu balik. Itu je. Maksudnya bila jadi susu tu, kulit masuk dalam enjin kan. Masuk dalam blok apa semua kan. So saya tak mau jadi tu. Kalau dah skin dikit apa semua lah. Water pump pun dah tukar. So kita tengok apa lagi masalah nak berlaku. Haa, R&D, R&D. Spek anak-anak ikan pun yang kena R&D tu. Ingat senang ke? Haa, yang mana yang cakap pandai kena senang-senang tu lah. Cubalah buat. Tapi kalau pemain yang dah pandai, anda dah tahu apa nak buat. Okay, saya respect. Ha, ni saya sendiri nak try. Kita tengok apa nak jadi. Apa nak jadi. Tak try mesti tak tahu lagi. Sagi tahu bawa motor saja. Banyak standard lah. Okay, hari ni kita ada lemak salai C70. Beliau selalu kari kepala ikan. Hari ni C70. Kari kepala C70. Buat masak lemak. Lemsheng. Pucu ubi. Would you do that?
Tahniah Jami lah, 130. Faham-faham lah. Right, settle. Sikit lah, set up. Simple-simple lah, tak habis set up lagi ni. Kau kan kena bunga lawang. Tapi tengok macam ngam pulak putera besar balik ni. Nampak baik je kan. Exhaust semua saya dah pinjam kat member lah. Pinjam saya exhaust Arata. Okay, spek. Ah, apa cuba tekan, spek apa, blok apa. Setakat lah masih lagi belum yang ada yang betul. Okay. Alright. So settle motor. Magat pun saya dah pakai Magat V1 ni. Syami punya Magat saya pakai luar ni. Tu pun tak habis pasang je tu. Nanti orang beli lain lah. Okay, cover set kita pakai biru kali ni. Ini pun cover set. Kalau apa ingat cover set Syami pakai tu cover set ni biru. Ha, ni dia kacuk sikit lah cover set ni. Saja kita tukar colour sikit. Okay. Okay, dia Syami kata dia nak kena touch up balik. Okay. Ha, issue saya pakai issue shock. Ha. Nah, dada purple ni. Ah, pada apa lah, daripada jauh tak nampak sangat. Okey. Oh, awesome. Boleh lah ni, kan. Buat rasa-rasa motor dah settle. Kita buat tayar besar hari ni. Tapi nanti kita nak spray bunga lawang ah, spray bunga lawang bagi cantik sikit baru on. Baru on. Gol. Oh. Boleh lah jadi lah ni. Touring on. Itu bawa nombor plate apa? Bobok. Nombor plate. Bobok kita pergi right. Okey lah. Cara-cara pemecak ayam buat kan. CEO pemecak ayam. Ah, CEO lah kita. Dia berkata kita pemecak ayam. Boleh lah cara-cara ayam buat. Kan. At least motor sendiri, overhaul sendiri, buat sendiri, set up sendiri. Ha? Ada komitmen tak? Komitmen lah. Ada tengah war. Tengah war apa? Tengah war. Tengah war. Dah, itu sikit. Tengah war lah kan? Kan, ni dia tengah cari. Dia. Bang, ini copyright. Tak nampak. Oh, tak boleh fokus lah. Dan macam. Ingat bang, suruh terus tak semangat kan? Ha? Terus catat. Tetik jauh. Cepat lah. Oh dia.